Buffman Simulator dari Roblox. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Ya. Kita mulakan game. 3, 2, 1. Ya. Kita ialah speed ni. Jom kita angkat bulu. Lima kat bulu lah. Tak apa kat tangan pun. Jom. Dia lagi kuat. Tengok kuat. Kuat berapa ni. Skeleton ni. Skeleton kuat sikit pada statement tadi. Skeleton aku pula. Kita ada pensel ke? Sekejap. Wow. Banyak. Beli yang apa tu? Common ya. Beli lagi. Kita beli lagi. Dapat komen lagi. Beli lagi. Dapat apa? Dapat weapon. Jom pergi kat packs. Dapat apa ni? Great best. Wow. Order again, street or queen, and never can request coin here. Follow. Subscribe dia tak dapat. Tengok tak boleh. Tengok. Wish. Thank you.
cari shop lah. Jom. Itu shop. Jom pergi shop dulu. Jauh mana shop ni? Sini shop. Kat shop dah apa? Ini buat tu. Kopi 188. Wow. Kau dapat berapa duit? Football. Ini banyak tu. Dah 700 ni. Sini nggak terbayang. Kita shop lagi. Kita nak beli yang ni. Book. Apa benda ni? The wheel spin. Wow.
tanya nih. Kita beli satu yang berkuasa. Yeah.
Ya. Akan datang. Bye bye semua. Bye.